clouds. Iron the clouds. Gak tahu deh. Bedai, buka maskernya. Have a bed, have a bed. Have a bed tidur, pergi tidur. Have a bed. Pas. Do the dishes. Bangalan. Bang. Stop. Water the lawn. Water the lawn. Bang. Mandi. Water the lawn. Pas ya, dry your hair. Punya aku tadi. Dry your hair. Watch TV. Watch TV. Okay, stop.
exercise. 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 Apa ya? Stop. Latihan. Do the laundry. Mencuci pakaian. Yeah. Iron the clothes. Iron the clothes. Makan kue. Menyetrika. Pray, sholat. Abah. Berdoa.